Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di video kali ini, saya nak kongsikan bagaimana saya mengganti plug 3 pin pada phone charger yang patah ini. Plug 3 pin ini atau plug jenis G dapat dibuka dan diganti dengan pelbagai jenis plug mengikut standard negara. Pada asasnya, phone charger ini menggunakan plug 2 pin jenis A. Jenis A ini tidak sesuai digunakan di Malaysia. Oleh itu, saya terfikir untuk membaiki bagi memudahkan saya menggunakannya di negara tercinta ini. Ini merupakan alatan yang saya guna. Test pen, pemotong sisi, pemetik api dan soldering iron. Bagi bahan-bahan yang diperlukan ialah soldering paste, soldering lead, shrinkable tube, plug type G dan wire. Sebelum meneruskan, pastikan keselamatan diri ketika melakukan kerja pembaikian. Phone charger ini menggunakan 240 volt arus ulang-alik yang mampu membunuh manusia. So we harmony. Someday we'll all be free. Someday.
Alhamdulillah, selesai sudah. Saya akan cuba charger ini berfungsi atau tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia. Phone charger ini hidup. Saya akan cuba cek voltage pada output charger menggunakan multimeter pula. Sebelum itu, saya perlukan satu kabel USB. Alhamdulillah, phone charger ini dapat mengeluarkan DC current dengan nilai 5.115 volt. Sekian, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan share sekiranya video ini bermanfaat. Stay tuned and see you in the next video.